Dua bekas pengarah sedang syarikat didakwa di penayang sesyen itu atas pertuduhan pecah amanah membabitkan penyekaran hak ini pengarah kepada Amerika pada 8 April 2011. Azman Hanafiah dan Anisim Darah Rasul yang mampu mengambil tindak masalah dan minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa dan Hakim Rahimah Nadim. Mereka didakwa secara bersama ketika memegang jawatan sebagai pengarah syarikat dan tak berpadu parti yang berhad dengan curangnya melakukan pecah amanah dengan cara menukar hak milik tanah syarikat berkenaan di Mukim Sungai Raya Kinta Perak kepada nama mereka. Perbuatan itu didakwa dilakukan oleh dua-dua mereka di pejabat Ciu, Kipu, Enko, Ipoh Garden, Ipoh pada 9.20 pagi 8 April 2019. Mereka didakwa mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan yang dibaca bersama Seksyen 304 Kanun Keseksaan dan jika satu kesalahan boleh dipenjara maksimum 20 tahun dan dengan setahun boleh didenda.